Assalamualaikum semua. Assalamualaikum dan selamat malam, siang, petang, Selamat. and whatever. Yes, yang penting selamat Hari Guru diucapkan. 16 Mei 2020. So, tahun ni Hari Guru kita special. Yes. Sebab kalau biasanya Hari Guru kita ada macam-macam event dekat sekolah, tapi tahun ni event kita dekat alam maya. Disebabkan oleh virus yang kita tidak inginkan ini muncul dalam hidup kita. So COVID-19 ni yang betul-betul memberikan kita norma barulah dalam kehidupan kita, cara kita hidup, cara kita berurusan, cara kita belajar dan cara kita mengajar juga. Kalau kita relatekan lah kehidupan sebagai seorang guru, Seorang pendidik. Bakal pendidik. So since hari ni Hari Guru, Kita akan mengungsikan beberapa cerita kita yang time kita sekolah dulu sehinggalah sekarang, berkat-berkat daripada guru dan daripada pendidik kita, sehingga kita boleh jadi orang yang berguna. betul. So tanpa guru kita yang berkorban, yang tak pernah putus asa dengan kita, masing-masing saya percaya kita semua masing-masing ada story kita masing-masing, cerita kita masing-masing, dan pastinya ada sentuhan kasih guru tu yang membawa kita sampai ke hari ini. Semua orang berbeza cerita. Semua orang ada cerita masing-masing. Contohnya ada budak nakal, ada budak baik. So Ya. ada yang guru sayang, ada guru benci. Ya, Tapi sebenarnya dalam benci tu ada sayang. Yes. Ya, kita semua masing-masing punya cerita. Kerana kita manusia, kita bukan seekor sapi. Okay, alright. So saya datang dari ada fans kita Hari Guru. Okay. Saya daripada Semenanjung, daripada Perak, dan Syaril dari mana ni? Saya berasal dari tanah Borneo, dari Sabah, Kota Kinabalu. Ya, so jauh berbeza. So let's see ada beza ataupun tidak dari segi macam mana sistem persekolahan kami dari dulu sampai sekarang. Yeah. So Rin, kau ada nak kongsi apa? Macam mana kalau kau boleh share, mungkin dari sekolah rendah ke sampai sekolah menengah, apa yang kau suka pasal sekolah ni? Atau apa benda yang kau ingat pasal sekolah ni? Okay, pasal sekolah ni, kalau cerita saya ni panjang, 2 tahun pun dah habis. Kau pendekkan. Kita pendekkan. Sebelum kita kena kecau. Okay. Alright. So yang saya ingin kongsikan yang paling bermakna bagi saya pada Hari Guru, saya kelahiran tahun 1997. So time tu SPM kot, SPM ataupun Form 4. Time sambutan Hari Guru. Cerita saya ni unik. Oh, kau masuk Hari Guru terus ke? Okay. Yep. Okay. Oh, jadi Alright. Boleh. Hari Guru. itu benda tu yang paling membuatkan saya terasa macam mana? Terasa bahagia, terasa sedih pun ada, sebab saya ada dua orang guru. Satu ni saya punya guru kelas, dia selalu motivate saya belajar begini, sebab saya pun lahir dari keluarga yang susah. And then satu lagi ni Umi. Saya call dia Umi sebab dia macam saya punya ibu dah di sekolah tu. Dia selalu tanya-tanya ni, selalu gini-gini. And then pada masa yang sama Umi tu dia memegang pangkat guru disiplin. Oh. Yes. Kau mesti budak nakal kan? Yes, itulah saya diangkat. Okay. So sebenarnya dari cerita ni saya mau bagi tahu, dalam satu hari itu saya punya cash naik tinggi sehingga kan semua pegawai besar pula, apa tu? Guru-guru yang pangkat-pangkat besar, segala pentadbir dikumpul, ketua disiplin, ketua konseling dikumpul hanya disebabkan saya punya cash ni. So saya punya cash ni juga menyebabkan mereka membuat keputusan untuk saya dibuang sekolah. Oh, so nakal. Kau kena buang sekolah ke? Tidak, tapi ada kisah dia sebenar. Okay.
Oke, so dari situ hubungan saya dengan Umi kan guru disiplin. So saya ada case yang begitu besar, and then mereka memutuskan begini dan kami punya hubungan mulalah longgar. Sebab apa dia kecewa dengan kau? Dia kecewa dengan saya sebab time itu juga dia marah saya dan air mata dia mengalir secara tiba-tiba sambil marah saya. So saya pun rasa so sad. Kenapa lah saya buat begini? Tapi itulah takdir. And then masuk kepada hari guru tuh. Back to hari guru, sambutan hari guru. Dulu kan selalu nakal. So saya tengok tentatif tuh, tentatif hari guru. Yes, tentatif hari guru tuh, pengawas semua atur-atur begini. So saya tengok gini, saya cakap saya mau selit di sini. Pada jam begini saya akan selit di sini. Saya mau ambil hati saya punya Umi dengan saya punya guru kelas tuh. So dalam upacara hari guru tuh masuklah sudah slot saya. And masuk slot saya tuh saya buat satu entahlah persembahan ke apa, tapi secara spontan saya ambil mic tuh, saya bercakap, saya minta maaf semua. Tapi orang tidak nampak saya. Maknanya saya di belakang tabir. Saya guna mic tuh ya. Saya bercakap guna mic gini. So semua pun ada certain kawan saya tahu itu saya, and ada yang tidak tahu itu saya. So saya menggunakan saya punya skill nada sedih itu untuk mengambil hati mereka. Guru-guru perempuan, guru-guru lelaki, and murid-murid perempuan, lepas itu kawan-kawan saya semua. And then last saya sudah cakap begitu, saya pusing. Dewan kami besar, kami punya tapak perhimpunan di depan and kantin belakang. So lepas saya bercakap habis semua, saya membebel, minta maaf, letak mic, saya lari di belakang, muncul dari dewan tuh, dari belakang dewan. Dari kantin, yes, kantin tuh belakang dewan kami muncul. Tapi sebelum tuh saya bagi tahu para pengawas yang bertugas, saya cakap begini saya akan minta kamu buat satu lorong di tengah. So saya akan jalan di situ sambil bawa saya punya hadiah, sambil saya bawa saya punya apa lagi belon kok, bunga, lupa lah. Ting bunyi kan nanti. Terus saya bawa gitu. Kau tak payah buat kan. Sudah begitu, mana tadi? Saya bawa saya punya hadiah tuh macam movie Syarukan tuh, Kabi Kushi Kabi Gem, yang dia turun dari helikopter lepas tu dia jalan. Dia bawa tuh, dia beri kejutan. Tapi ni saya bagi kejutan kepada saya punya cikgu. And then dalam masa tu apalah reaksi dia? Dia menangis depan tu. Saya bagi hadiah. Saya melutut, saya bagi hadiah. Tentu kan dia duduk, saya bagi hadiah. Dan semua tepuk tangan. Wow, macam artis, macam betul-betul Syarukan. Tapi time saya jalan tu pun saya lap air mata saya. Saya pun sedih kan. Banyak cerita kami. Lepas tu gara-gara kes ni kami longgar. Time saya jalan tu sampai di tengah-tengah saya berhenti kejap. Saya tengok semua orang, ramai. Satu sekolah bayangkan, dari form 1 sampailah form 5. Form 6 sampailah form 6 time tu. Tengok semua ramai, tengok perempuan pun lap-lap air mata. Casanovanya ada ni. Semua cakap begitu. Tapi maksudnya best kan feeling dia bila kita mungkin nakal, so cikgu kita nangis sebab kecewa dengan kita, tapi finally dia menangis bahagia. Sekali lagi menangis bahagia. Sebab berkat cikgu tu kan penting kan untuk mencapai cita-cita kita. Dan tiba-tiba sekarang saya pun jadi bakal cikgu. What? Hari itu PPG latihan mengajar, diorang pun tidak percaya. Kau jadi cikgu, Ril? Sebab apa diorang tak percaya? Sebab saya punya kisah lain sikit lah, nakal, sangat nakal. Bergaduh dari perkara biasa, gini-gini. Hampir SPM tu mendapat kesedaran. So itulah tiba-tiba pula saya di sini. Berkat orang takdir. Sudah ada dah perancangan dia kan. Selamat Hari Guru. Siapa nama cikgu tu? Boleh bagi tahu? Nama cikgu tu Cikgu Fauzia. Cikgu Fauzia Umar, dengan satu lagi saya panggil Umi, Cikgu Fatimah. So diorang masih lagi bekerja ke sekarang? Masih lagi, diorang masih bekerja lagi. Hari dekat sekolah yang sama ke? Di sekolah yang sama. Hari itu saya pergi latihan mengajar pun berjumpa, bercerita-cerita, masih dalam situasi yang sama. So kalau Cikgu Fatimah dan Cikgu Fauzia tengok video ni,
So apa yang boleh saya cakapkan, anak buah cikgu alhamdulillah dah jadi orang kat sini. Boleh lah sikit lagi. Kurang kaki kanan lagi ni. Kurang kaki kanan. Okey. Itu kisah hari Okey, itu guru kisah lah. saya. Kisah hari guru lah. Kalau doktor mau kongsikan Kisah hari guru ke? mana-mana lah. Kalau kisah hari guru ni saya tak ada lah. Saya tak ada cerita-cerita romantik macam Syarif tu, tak ada. Sebab saya budak baik dulu. For your information. Cuma yang saya ingat setiap kali hari guru, maybe kami dah dilatih kot dalam family. Kita suka untuk bagi hadiah juga dekat cikgu. So tapi family kita bukan orang senang dulu. So apa yang kita buat adalah guna apa saja yang ada. Saya ingat lagi kita pergi kedai beli sabun, beli pen. Paling best sekali tahu hadiah apa yang paling best? Apa dia? So kita akan beli kotak tisu lah. Tisu. Sebab dia besar. So lepas tu berebut-rebut bagi kat cikgu. Itulah kenangan hari guru. Tak biasalah saya tak ada yang istimewa lah dalam maknanya kenangan yang lain daripada yang lain tu tak ada. Cuma yang saya ingat bila sebut pasal hari guru ni, memang dia terkesan lah dekat hati saya. Sebab lagu Kami Guru Malaysia tu, sebab mak dengan ayah saya dua-dua orang cikgu dulu. Jadi saya membesar sebenarnya dekat sekolah. Daripada kecil, umur 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, memang tempat permainan saya kat sekolah. Jadi jiwa cikgu tu adalah dalam diri saya. Maksudnya bila saya habis belajar pun, saya rasa yang saya minat untuk ke arah tu lah. Patutlah sampai sekarang. Yes. So dan guru ni memang istimewa lah. Guru, sekali dia jadi guru, sekali dia jadi cikgu, sampai lah pension dia akan orang panggil sebagai seorang cikgu. Biar ku menjadi lili yang menerangi kehidupan. Apa kita nak cakap ni? Okay. So macam mana kau punya sikit je kau punya kehidupan kau dekat sekolah dulu macam ni? kehidupan di sekolah. Maksudnya kau sekolah rendah, sekolah menengah, lepas tu tingkatan 6. Yep. Lepas tu macam mana boleh kau atas sini? Okey. Untuk macam saya ni, budak nakal dulu, susah mau gini-gini. Saya punya cita-cita pun tiada. Saya punya kejayaan memang tiada. Sampailah saya tiba-tiba di sini. Saya tiba-tiba di sini pun disebabkan saya punya time saya tingkatan 6, saya punya warden asrama saya, Cikgu Darwis. Dia kelahiran UPSI juga, counseling. So saya nampak semua tu dari dia. So semua pengisian tu dia yang bantu saya pasal ni begini. Isi borang semua ya. PCU dia bagi tahu jalan-jalan begini. Dan cikgu-cikgu counseling ni dia tahu pengaturan dia. And then terima kasih juga kepada Cikgu Suhaibul, Abang Bul, karena saya punya penolong kanan form 6. Dia pun banyak membantu dalam mengisi semua ini, bagi tahu jalan dia. So, last dalam ramai-ramai kami tu 60 orang dapat tawaran UPSI, and then ramai. 60 orang, 60 lebih kot. Lepas tu begini ramai yang tidak lulus ujian medsi, and then lulus interview. Lepas tu sudah dalam interview tu kami pergi ditapis-tapis. Dalam 60 tu 2 orang je dapat. Saya dengan kawan saya sastra. Itulah cerita saya. So dengar cerita kau masa kau dapat tawaran tu, kau pun tak rasa nak datang pun mula-mula ni. Begitulah sebab saya anak pertama, so saya punya pemikiran saya akan fikir melebihkan kepada keluarga saya. Kerja. Saya punya adik-beradik banyak. Saya cakap kalau saya sambung belajar, siapa membantu keluarga. Begitulah. Tapi dari form 4 kau start kerja? Saya start kerja dari form 4 gitu. Saya start kerja di hotel part time begini. Kumpul duit sendiri itu ini. Yelah, sebab masa tu umur kita 16 tahun, 17 tahun, tu je pemikiran kita yang dekat yang kita nampak kan.
hanya duit, untuk cari duit, untuk belanja kerja. keluarga. Tapi itulah sekali lagi peranan berkat seorang cikgu tu yang betul lah. Cikgu ni kita baca ayat kata kecil cakap klise kan, cikgu bagai lilin membakar diri menerangi. So saya rasa inilah contoh dia. Maksudnya pada masa tu kita, pada masa dulu kita pada masa tu tak nampak pun, kita kadang tak tahu, kita tak nampak masa depan, tapi adanya cikgu lah yang membantu melorongkan kita ke jalan yang sampai sekarang, jalan yang benar untuk menjadi orang. Untuk menjadi orang. Cerita-cerita ya. Alhamdulillah. Kita tak ada idea. Sorry guys. Korang jangan lupa komen, like, share and subscribe. Okay, thank you. Okay guys, kita kembali lagi dalam channel kami. So tadi serba sedikit saya punya cerita, saya punya kisah dari kosong sampai sekarang. Belum berjaya sepenuhnya, tapi bolehlah, adalah sudah. Okay, itu saya punya cerita. Sekarang kita mau dengar dokter punya cerita. Macam mana dokter punya kisah dari zaman sekolah dulu, and then sambung belajar. Kenapa lebih memilih untuk jadi lecturer dan tidak menjadi guru? Bagi saya lah, zaman sekolah rendah adalah zaman yang sangat best sebab kita main je. So and then ditakdirkan TPSR saya target 5A, tapi sebab banyak main dan overconfident, so dapat Alhamdulillah 3A2B. Tapi cita-cita nak masuk MRSM tu terkubur untuk sementara waktu. Jadi and then masuk ke sekolah, saya sekolah di SMK Parlimen Bukit Gantang Form 1 sampai Form 3. Di SMK Parlimen Bukit Gantang, apa yang boleh saya cakap adalah dekat sana saya duduk asrama Kelana Canggah Khas. So apa yang boleh saya kongsikan adalah di SMK Parlimen tu adalah tempat yang mana saya belajar erti survival lah. Kita dah pindah duduk asrama, kita kena manage hidup kita sendiri. Masa tu baru umur 13 tahun, nak basuh baju sendiri, ayam baju sendiri. Baru senior pun yang macam faham lah kan tak. So kita memang kena survive. Tapi sebab kita dengan kawan-kawan, ada kawan-kawan dan sebagainya, so kita enjoy. So bagi saya dekat masa Form 1 tu adalah masa untuk saya belajar survival hidup lah. Pandai-pandai macam nak handle orang semua. First time jauh. First time jauh. Atutlah. So saya nak slow. Masa tu adik-adik ada 6 orang lagi kat rumah. And then PMR Alhamdulillah result okey, dan kemudian dapat dipendekkan cerita dapat masuk ke MRSM. Mula-mula saya masuk MRSM tu rasa macam nak keluar lah. Saya nak keluar. Sebab apa? Sebab rasa macam semua orang rajin sangat, dan dulu waktu Form 3 saya enjoy, have fun, relax kat sekolah. Tapi kat sekarang kat MRSM ni rasa macam everyone macam work very hard lah. So rasa sedikit pressure kat situ. Kita kan budak government, so rasa macam nak keluar. Tapi masa tu saya ingat lagi ada seorang guru yang bagi saya besar jasa dia. Sebab dia lah yang selalu comfort saya, yang selalu nasihat saya, advice saya untuk supaya saya stay kat situ. Kalau dia tengok video ni, terima kasih Cikgu Syakinas. Safinas. Syafinas Abdullah. Saya ingat Syafinas Abdullah. So masa ni Cikgu Syafinas pun saya rasa tak silap saya baru posting Cikgu English, dan dia lah orang yang sangat supporting, advice saya pun pernah nangis depan dia, dan dia lah orangnya yang buatkan saya antara orang yang penting yang buatkan saya stay kat MRSM tu. Sebab dia kata peluang ada kat sini, kalau saya pergi saya rugilah semua benda tu. Sekarang saya nampak saya nak tinggalkan. Dan memang betul, sebab saya kalau dulu sebenarnya saya takut gila nak cakap depan orang. Even kalau saya ingat lagi waktu PMR ada ujian lisan, saya pergi kat depan, saya dah hafal skrip, tapi bila pergi kat depan tu satu perkataan pun tak keluar. Saya just boleh bagi salam je, and then lidah kelu tidak terkata. Macam itulah. So bila saya masuk MRSM, bagi saya dekat MRSM ni tempat saya bina karakter saya. Kalau tadi saya belajar survival, kat MRSM ni saya bina karakter saya. So dekat MRSM ni macam biasalah kan, ala-ala budak pandai, kononnya. So setiap hari ada presentation, setiap hari kena present kat depan, setiap hari kena manage macam-macam program. So saya ni daripada yang macam takut gila nak cakap kat depan, saya ingat lagi dalam kelas Bahasa Melayu, kelas Cikgu Arwah, Cikgu Fahimi, dia keep on suruh cakap kat depan. Sampailah satu masa saya takut, tapi cakaplah juga, semua gagap. Sampailah satu hari tu saya bercakap,
Dan saya rasa macam best lah sebab orang gelak, orang respon. Start daripada situ saya rasa macam best lah cakap kat depan. Dan saya belajar lah, saya masuk pidato lah, apalah itulah ni. So saya pun boleh lah bercakap sikit-sikit. Ada macam-macam lagi lah dekat MRSM tu. Bagi saya tempat yang bina karakter lah. Dan habis MRSM saya sama degree, Alhamdulillah. Lepas tu master dan dia sampailah ke PhD. Macam saya cakap awal-awal tadi, kau tanya tadi apa? Kenapa saya pilih jadi lecturer kan? Yes, kenapa pun jadi cikgu? Saya bagi tahu awal tadi, saya suka jadi cikgu. Dan saya suka jiwa cikgu tu. Tapi kenapa saya tak jadi cikgu? Sebab ayah saya pernah cakap kat saya, sebab masa tu saya dapat tawaran macam masa UTM lah, sebagai kos kimia, sebagai bukan cikgu lah, kos sains. Jadi masa tu dia kata instead of saya jadi cikgu, so why not kalau saya meminat jadi cikgu, so ni peluang yang saya ada, ruang yang saya ada, why not saya jadi cikgu kepada cikgu. So kalau saya jadi cikgu, saya boleh ajar 30 orang anak murid saya lah. Tapi kalau saya jadi cikgu kepada cikgu, saya boleh ajar beratus orang yang akan pergi kepada beratus sekolah untuk menjadi cikgu yang baik. So itulah yang amazing, yang macam yang buatkan saya sampai ke sini. Ni datang ke sini pun, duduk kerja kat office ni pun bagi saya berkat doa mak ayah saya lah. Betul, saya datang ke sini. Cikgu-cikgu. Jadi cikgu kepada cikgu dekat Universiti Pendidikan Sultan Idris. Rasanya dah panjang, so kita conclude lah. Okay Syarif, so kita tahu ada macam-macam cerita sekarang ni. Kita tengok dekat laman media sosial, anak murid buat tak tahu dekat cikgu, anak murid tumbuk cikgu, anak murid kutuk cikgu, macam-macam. So mungkin last word daripada engkau lah, sebagai seorang anak murid yang telah berjaya menghabiskan sekolah dan berjaya sampai ke UPSI ni. So mungkin ada kau punya advice sempena hari guru ni. Bukan sempena hari guru lah, advice kau lah, advice kau. Okey, bagi saya apa yang kita rancang tu sebenarnya itu hanya kita punya rancangan, tapi sudah ditetapkan di atas. So kita flow ya aliran dia, kita follow ya aliran dia. Follow the flow. Yes, itu maksud saya. Follow the flow. Yeah. Okay. Kita ikut dia punya jalan. So last kalau kita berada di jalan dia, di lindungan dia, kita akan dapat apa yang kita mau. Bagi saya jadi cikgu ni mungkin ini saya punya jalan. Kau pilih, kau dapat jadi cikgu sekarang kan. So memang rasa pilihan ni tepatlah jadi cikgu. Yes. Bakal guru. Sudah 2 kali pergi sekolah dalam keadaan 2 minggu sebulan tu. Di situ saya dapat simpulkan jadi guru ni bukannya senang sebenarnya. Kita akan hadap berapa orang murid dengan pelbagai karena, pelbagai perangai. Yang susah, ada yang okey lah, yang susah nakal, itu lain lagi. Yang paling susah kita atur di dalam bilik darjah tu untuk student-student yang nakal bagi saya. Tapi ada satu tips mungkin lah saya dapat dari orang. Kita pergi sekolah ni, kita jumpa budak nakal, sebab saya pernah nakal kan. So kita jangan jadi diri kita masuk bilik masuk kelas tu. Kita jangan jadi diri kita, kita ikut diri dorang. So kita akan dapat kawal dorang perlahan demi perlahan. Macam-macam pedagogi saya guna hari tu untuk merapatkan diri dengan dorang. So last tu asal saya pergi mana mesti dorang akan ikut, dorang follow saya. Saya ada bodyguard di belakang, so saya ramai. Yelah, budak-budak ni kan diorang tak ada pun jahat, cuma nakal. Maksudnya tapi nakal tu pun sendiri sebenarnya satu kekuatan, sebab dia berani cuba, dia berani explore, dia tak takut. So kalau kita berjaya channelkan diorang benda dia punya keberanian tu ke tempat yang betul, so tak ada, dia jadi advantage lah kan. Cuma skill, betul lah tu, skill untuk kita handle diorang tu sebenarnya sangat diperlukan lah. Kalau tak, kau masuk kelas, kau cakap kat depan, dia bising kat belakang. Kau pun geram dengan dia pun buat tak tahu kat kau. Dan end up proses pembelajaran tu tak berlaku lah. Dan proses pendidikan untuk mendidik tu pun tak berlaku. Kurang. Mungkin ada tapi kurang. Sebab yelah, kita tak boleh nak expect
semua anak murid yang kita dapat tu anak murid yang ideal, baik, ikut cakap kan. Sebab kadang-kadang anak murid kita ni, kita masuk je kelas, dia cakap, cikgu welcome to the zoo. Macam zoo kan, kita faham lah zoo tu macam mana. Huru-hara. So daripada sekarang ada kat universiti, ada kat tempat belajar. So kutip lah ilmu sebanyak mungkin. Kalau siapa yang rasa tak pandai, takut nak bercakap, biasa-biasakan bercakap supaya kita tak tergagak kat depan sekolah. Kalau siapa yang rasa kurang nak tahu cara nak handle pelajar dan sebagainya, experience, pergi join program facilitator ke apa ke. So dari situ dekat situ kita develop diri kita, sebab ini adalah ruang untuk kita belajar. Sebab once kita dah masuk sekolah, so masa tu kita kena praktiskan je. Kalau kita baru nak belajar pada masa tu, it will be susah sikit untuk kita adapt dengan suasana ini. Dan kalau mungkin saya boleh sedikit kongsikan nasihat terakhir, sebab saya percaya kita sebagai anak murid ni, benda yang paling utama dan pertama adalah berkat seorang cikgu. Macam mana dapat berkat seorang cikgu tu? Bila dia redha dengan kita, bila dia happy dengan kita. Jadi antara benda yang sebenarnya boleh kita cuba elakkan lah daripada kutuk cikgu kat belakang lah. Sebab saya experience masa SPM, ada seorang cikgu ni yang memang ramai sangat orang kutuk dia. Bukanlah kutuk sebab cara mengajar dia macam yang bagi pelajar tak berapa suka. Tapi alhamdulillah lah, saya rasa saya tak kutuk dia. Dan subjek tu macam susah sebenarnya, dan saya rasa saya tak layak pun untuk dapat A. Tapi tiba-tiba saya dapat A, dan orang lain yang lagi better pun tak dapat A. Jadi masa tu saya terfikir sebenarnya tak ada reason lain lah. Saya rasa tak ada reason lain kenapa saya dapat macam tu, kecuali berkat daripada dia yang buatkan Allah mudahkan saya. So berkat guru tu penting. Hormat cikgu, respect cikgu, sayang cikgu. Betul? Saya setuju semua 100%. Sebab saya pernah buat dan sekarang saya merasa. Dulu saya diajar dan sekarang saya mengajar. So dunia tu dunia tu kan berbalik kan, macam roda. So what you give is what you will get back. Okay. So itu saja daripada kami untuk malam ni. Kita pun dah malam. So last sekali kami ucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru yang pernah mendidik kami semua. Semua guru yang telah berkorban jiwa dan raga, masih lagi berada kat sekolah, dan anak muridnya mungkin telah berada di mana-mana lah. Dan kalian semua akan tetaplah ingatan kami, dan setiap daripada korang sentiasa adalah doa kami. Selamat Hari Guru. Assalamualaikum. Bye-bye. Terima kasih kerana sedia menonton. Jangan lupa subscribe. Jumpa lagi. Bye.